Karnival Tentera Bersama Rakyat Anjuran Angkatan Tentera Malaysia ATM dan mendapat kerjasama daripada pelbagai jabatan serta agensi lain berjaya menarik lebih 10,000 pengunjung. Program yang diadakan di Padang Bola Telaga Daing, Kuala Nerus menyajikan pelbagai aktiviti menarik. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, dengan adanya program sebegini, ianya mampu memberi banyak manfaat kepada rakyat. Kita adakan ini adalah gabungan di antara beberapa pihak lah, termasuk jabatan-jabatan KDPN, KK, dan hari ini juga ada jualan sentuhan rakyat. Jadi alhamdulillah lah, jadi saya nampak ini ada satu pemuafakan yang baik lah di antara satu sama lain, dan ini akan memberikan banyak manfaat kepada rakyat. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Karnival Tentera Bersama Rakyat di Padang Bola Telaga Daing, Kuala Nerus. Turut hadir Panglima Brigade Kelapan Infanteri Malaysia, Brigade Jeneral Datuk Nazari Abdul Hadi dan Pegawai Daerah Kuala Nerus, Datuk Tengku Farouk Hussein, Tengku Abdul Jalil. Sebelum merasmikan program, Ahmad Razif turut menyertai senam aerobik TTB bersama pengunjung seawal jam 7 pagi. Juga turut diadakan pasar jualan rakyat, pameran dan pemeriksaan kesihatan, sukaneka serta pertandingan mewarna. Selain itu, cermin mata percuma turut diberikan kepada pengunjung yang layak. Istimewanya program yang diadakan ini, food truck chicken cottage pertama kalinya diperkenalkan kepada pengunjung selain mereka dapat menikmati makanan secara percuma.